Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersua kita dalam program Kelantan Ikhlas dalam subjek sejarah pada tahun 2021. Bersama saya, Cikgu Nurhanizan binti Cik Hassan dari Sekolah Menengah Agama Arab, Diniyah Pasir Mas. Murid-murid, pada hari ini, kita akan membincangkan satu topik baru dalam sejarah tingkatan 2 di dalam bab 4 iaitu agama, kepercayaan dan keunikan warisan masyarakat kerajaan alam Melayu. Namun begitu, murid-murid, kita akan lebih fokuskan kepada topik 4.1 iaitu agama dan kepercayaan. Sebelum kita meneruskan pembelajaran kita dengan lebih lanjut, kita perlu mengetahui apakah objektif pembelajaran. Objektif pembelajaran pada hari ini ialah murid-murid akan dapat meneneraikan kepercayaan awal masyarakat kerajaan alam Melayu dan juga murid-murid dapat menjelaskan penyebaran dan perkembangan agama Hindu, Buddha dan Islam sebelum abad ke-15. Baiklah, murid-murid. Murid-murid perlu tahu kepercayaan awal masyarakat kerajaan alam Melayu. Kepercayaan awalnya ada dua, murid-murid, iaitu kepercayaan animisme dan dinamisme. Apa yang kamu faham berkenaan dengan kepercayaan animisme dan dinamisme? Cikgu akan terangkan satu persatu dengan lebih terperinci mengenai kedua-dua kepercayaan awal ini. Murid-murid, kita lihat paparan yang cikgu berikan. Okey, kepercayaan animisme ialah percaya bahawa setiap makhluk, hidupan dan tumbuhan memiliki roh atau semangat. Selain itu juga, animisme ialah percaya bahawa makhluk halus dan sembah roh nenek moyang mereka yang kita panggil hiang. Penyembahan roh nenek moyang dikatakan dipercayai akan dapat membawa kepada kebaikan dan terhindar dari kesusahan. Ini kita dapat lihat dengan satu contoh yang terdapat di negeri Selangor iaitu perayaan Hari Moyang. Ini akan lebih memberi gambaran yang lebih jelas kepada murid-murid bagaimana penyembahan roh nenek moyang yang dikatakan tadi akan membawa kepada kebaikan dan terhindar dari kesusahan. Manakala kepercayaan dinamisme. Apa itu kepercayaan dinamisme? Kepercayaan dinamisme, murid-murid, ialah percaya terhadap kekuatan yang dikenali sebagai mana atau kita panggil semangat. Dinamisme juga menganggap benda dan makhluk mempunyai mana, yang mana ia mempengaruhi kehidupan seseorang. Contoh yang lebih jelas kita dapat lihat, murid-murid, ialah pemujaan tanaman yang dikatakan akan memberi tanaman sangat subur dan mengeluarkan hasil yang sangat banyak. Untuk memberi gambaran yang lebih jelas berkenaan dengan pemujaan semangat tanaman, okey, kita boleh lihat gambar yang cikgu paparkan di sini iaitu sambutan Hari Gawai oleh masyarakat Dayak. Murid-murid, cuba kamu lihat. Ini adalah peta berkenaan dengan penyebaran agama Hindu, Buddha dan Islam sebelum abad ke-15. Pelajar-pelajar akan lebih faham, akan lebih
jelas apabila melihat peta yang cikgu paparkan berserta dengan petunjuk-petunjuk yang mana, okey, kita tengok murid-murid yang anak panah yang berwarna ungu itu adalah penyebaran agama Hindu. Okey, warna merah menandakan di situlah lokasi penyebaran agama Buddha. Dan yang terakhir kita lihat petunjuk anak panah yang berwarna hijau, iaitu penyebaran agama Islam. Okey, sebelum cikgu meneruskan lagi, cikgu ingin menyatakan kepada murid-murid, menjelaskan dengan lebih terperinci kepada murid-murid bahawa perkembangan agama Hindu dan Buddha adalah tersebar sebelum Masihi, lalu telah mempengaruhi kerajaan masyarakat awal Melayu, alam Melayu. Kita dapat lihat di sini itu adalah kerajaan-kerajaan yang menerima pengaruh agama Hindu dan Buddha, iaitu kerajaan Funan, kerajaan Angkor, kerajaan Champa, Sriwijaya, kerajaan Majapahit, kerajaan Kedah Tua dan kerajaan Gangga Negara. Ini adalah di antara dan ketujuh-tujuh kerajaan awal ini menerima pengaruh agama Hindu dan Buddha. Namun murid-murid kena ingat, penyebaran dan perkembangan agama Islam bermula pada abad yang ketujuh di beberapa buah kerajaan dalam, ya, contohnya, okey, maafkan cikgu, okey, contohnya ialah kerajaan Champa, kerajaan Majapahit, Kedah dan juga Pasai. Namun begitu, masyarakat Melayu telah dipengaruhi oleh agama Hindu dan Buddha dalam sistem pemerintahan, dalam seni bina dan juga dalam bahasa. Cikgu akan perjelaskan dengan lebih jelas, terperinci supaya murid-murid lebih memahami apakah yang kita pelajari pada hari ini. Kita lihat terlebih dahulu perkembangan agama dalam kerajaan Funan. Murid-murid, perkembangan agama dalam kerajaan Funan ialah agama Hindu dan Buddha, ianya tersebar pada abad pertama. Seorang tokoh yang sangat memainkan peranan yang besar dalam perkembangan agama Buddha iaitu Fan Shih Man. Kemudian kita dapat lihat, dapat dibuktikan bahawa kewujudan agama Buddha itu melalui satu candi yang sangat masyhur pada ketika itu ialah Candi Go Chai Te. Okey, cikgu harap pelajar faham berkenaan dengan perkembangan agama dalam kerajaan Funan. Kemudian kita beralih kepada kerajaan Angkor. Bagaimana perkembangan dan penyebaran agama dalam kerajaan Angkor? Dalam kerajaan Angkor, telah agama Hindu telah menjadi anutan yang utama. Okey, kemudian candi Hindu yang tersohor dalam kerajaan Angkor ialah Angkor Wat. Okey, cikgu percaya bahawa murid-murid pernah mendengar candi Hindu iaitu Angkor Wat yang sangat tersohor dalam kerajaan Angkor. Manakala semasa pemerintahan Jayavarman VII pada abad ke-12, peranan agama Hindu telah diambil alih oleh agama Buddha. Seterusnya kita lihat bagaimana perkembangan agama dan penyebaran agama dalam kerajaan Champa. Okey, kita lihat dalam kerajaan Champa telah menerima tiga pengaruh agama, iaitu Hindu, Buddha dan juga Islam.
Okey, kita akan lihat satu persatu ya murid-murid. Okey, dalam perkembangan agama Hindu dalam kerajaan Champa yang mana Bhadravarman telah membina candi Hindu di lembah Minso iaitu Siva, Bhadraveswara dan juga Diponagar. Manakala penyebaran agama dalam penyebaran agama Buddha. Okey, kita dapat tengok buktinya melalui candi Dongdua. Manakala penyebaran agama Islam pula dalam kerajaan Champa ialah buktinya kita dapat lihat melalui batu bersurat dan juga batu nisan. Yang mana kita akan dapat lihatlah itu adalah bukti bahawa Islam sudah bertapak dalam kerajaan Champa melalui dua bukti itu iaitu batu bersurat dan batu nisan. Di sini kita boleh lihat penyebaran perkembangan agama Hindu, agama Buddha, agama Islam mesti ada bukti kewujudannya. Manakala yang keempat, perkembangan agama dalam kerajaan Sriwijaya. Perkembangan agama dalam kerajaan Sriwijaya yang mana pusat agama Buddha pada abad ke-7. Ini bermakna pusat agama Buddha yang utama dia adalah di kerajaan Sriwijaya pada abad ke-7. Aising kemudiannya datang ke Sriwijaya. Untuk apa murid-murid? Aising datang ke Sriwijaya untuk belajar bahasa Sanskrit dan terjemah kitab agama Buddha. Itulah sebab kenapa Aising datang ke Sriwijaya. Ada dua sebab murid-murid. Satu berkenaan dengan belajar bahasa Sanskrit dan yang kedua untuk menterjemah kitab agama Buddha. Manakala candi yang masyhur dalam kerajaan Sriwijaya ada tiga candi yang tersohor iaitu Candi Muara Jambi, Candi Bahal dan Candi Muara Takus. Kemudian kita dapat lihat perkembangan agama dan penyebaran agama dalam kerajaan Gangga Negara yang mana masyarakatnya menganut agama Buddha. Di mana buktinya? Kita lihat masyarakat pada ketika itu dalam kerajaan Gangga Negara mengamalkan agama Buddha. Kita dapat lihat apabila berlakunya penemuan arca-arca Buddha yang terdapat di Lembah Kinta. Dan juga kita turut temui patung Buddha Avalokitesvara di mana murid-murid di Bidur Perak. Okey, cikgu harap murid-murid faham berkenaan dengan perkembangan agama yang sebelum ini. Sebelum cikgu beralih kepada perkembangan agama dalam kerajaan Kedah Tua. Perkembangan agama dan penyebaran agama dalam kerajaan Kedah Tua juga melibatkan tiga agama iaitu agama Buddha, agama Hindu dan juga menerima pengaruh Islam. Kita tengok satu persatu murid-murid supaya kita lebih jelas lagi. Bagaimana perkembangan agama Buddha dalam kerajaan Kedah Tua? Agama Buddha menjadi anutan utama Kemudian barulah agama Hindu turut tersebar. Kedah telah menerima pengaruh Islam pada abad ke-12 semasa pemerintahan Maharaja Darbaraja II telah peluk Islam pada tahun 1136. Di sini, murid-murid, kita dapat lihat dan kita percaya bahawa besarnya kuasa pemerintah yang boleh menarik masyarakatnya turut serta masuk ke dalam agama Islam. Contoh yang kita dapat lihat adalah contoh Maharaja Darbaraja II. Kemudian,
Yang terakhir, kita akan lihat perkembangan agama dalam kerajaan Majapahit. Dalam kerajaan Majapahit, agama Hindu dan Buddha berkembang, berlaku, tersebar secara serentak. Yang mana Hayam Huruk telah menyatukan aliran agama Hindu dan Buddha yang kita panggil Tripaksa pada abad ke-12. Candi tinggalan yang masyhur dalam kerajaan Majapahit ialah Candi Jabung, Candi Sukuh dan Candi Brahu. Manakala Islam turut tersebar dalam kerajaan Majapahit pada abad ke-14. Bukti yang kita lihat Wu Peng telah dipilih sebagai pegawai kerajaan Ming, iaitu yang beragama Islam, yang mana beliau telah dilantik untuk menjadi wakil tetap Majapahit. Begitu juga dengan seorang pegawai Islam yang lain, yang mana beliau turut dilantik sebagai ketua kaum Cina di Tuban. Kemudian kerajaan Denmark menjadi pusat pengajian Islam, pusat pengajian agama Islam yang sangat tersohor murid-murid. Jadi kita dah belajar berkenaan perkembangan penyebaran agama dalam ketujuh-tujuh kerajaan alam Melayu. Jadi kesemuanya ini telah kita tunjuk melalui bukti-bukti yang telah cikgu nyatakan tadi. Betapa besarnya peranan seorang pemerintah dalam menentukan kepercayaan agama, penyebaran agama dalam setiap kerajaan. Murid-murid, cikgu telah menjelaskan secara terperinci dan cikgu percaya murid-murid faham berkenaan dengan tajuk yang kita bincangkan pada hari ini. Di sini cikgu sertakan satu untuk latihan objektif bagi menguji tahap kefahaman murid-murid berkenaan dengan tajuk yang cikgu ajar pada hari ini. Kita lihat di yang terpapar ya. Okay. Soalan latihan objektif, okey, ini adalah salah satu contoh ya, murid-murid. Apakah agama yang terawal dianuti oleh masyarakat kerajaan Angkor? A. Buddha, B. Islam, C. Hindu dan D. Animisme. Betul murid-murid. Jawapan dia C, iaitu Hindu. Kemudian kita beralih ke satu contoh latihan esei. Ya, ini adalah bentuk latihan esei. Ya, biasanya markah dua markah ni dia terletak di nombor satu, biasa di bahagian A lah. Ya, murid-murid. Okey, kita tengok. Kepercayaan awal masyarakat kerajaan alam Melayu ialah animisme dan dinamisme. Dua markah. Soalannya A, apakah maksud berikut? Okey, di sini cikgu sertakan skema jawapan supaya lebih memberi penjelasan bagaimana kita nak jawab soalan. Okey, jawapannya ialah kepercayaan bahawa setiap hidupan, makhluk dan tumbuhan mempunyai roh atau semangat. Di situ murid-murid bila menjawab jawapan sebegini, kamu mendapat satu markah. Sebab kamu telah sebut berkenaan dengan hidupan, kamu sebut berkenaan dengan makhluk, kamu sebut dengan tumbuhan, yang mana kesemua ini mempunyai roh atau semangat. Kemudian soalan dua, dinamisme, juga satu markah. Skema jawapan yang cikgu beri ialah kepercayaan terhadap kekuatan yang juga dikenali sebagai mana atau semangat.
Jadi, kita perlu memberi tumpuan kepada perkataan kekuatan dan juga perkataan mana. Jadi, di situ, murid-murid, kamu mendapat 2 markah untuk soalan ini. Baiklah, murid-murid. Sebelum cikgu mengundurkan diri, cikgu nak membuat sedikit rumusan supaya kamu faham bagaimana penyebaran dan juga apa kepercayaan dalam masyarakat kerajaan alam Melayu. Jadi, murid-murid, sebelum cikgu mengundur diri, cikgu ingin hadiahkan kamu dengan serangkap pantun. Burung terbang di pohon jati, hinggap bersama sang nuri. Kuatkan usaha kepada diri, agar ilmu tersemat di hati. Dengan ini, cikgu akhiri pembelajaran cikgu pada hari ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.